Assalamualaikum dan salam sejahtera kita pergi kepada siri kedua iaitu revision peperiksaan akhir amali untuk sistem analysis and design Okey, untuk kali ni saya akan terangkan berkaitan dengan kita nak revise DFD Rajah Konteks. Kita akan revise based on um, revision question yang saya dah upload di SIDOS. Okey, boleh tengok dekat SIDOS bahagian revision dan anda akan dapat lihatlah soalan ni. Dan kita akan cuba tengok macam mana cadangan jawapan, macam mana rupa bentuk jawapan yang sepatutnya. Okey. Tanpa melengahkan masa, kita teruskan arahan uh, Basically untuk um, revision ni saya ada buat dua bahasa uh, Bahagian atas bahasa Melayu, bahagian bawah bahasa Inggeris uh, Jadi boleh nak baca mana-mana ikut keselesaan uh, dan um, apa Sesuaikanlah uh, kalau macam awak nak guna bahasa Inggeris awak akan buat dia punya simbol dalam bahasa Inggeris tak ada masalah tapi uh, janganlah dalam uh, rajah konteks tu rajah konteks campur pula BMBI janganlah macam tu uh, kalau guna BM BM fully dan BI BI fully okey kita punya soalan revision kajian kes iaitu sistem pengurusan gelanggang badminton soalannya Keluarga Sidik ingin membangunkan sistem pengurusan gelanggang badminton. Pada masa ini, keluarga Sidik mempunyai 10 gelanggang badminton. Ada 4 untuk kanak-kanak dan 6 untuk dewasa. Sistem ini akan membolehkan pengguna untuk membuat tempahan dan terima pengesahan tempahan gelanggang jika ada kekosongan. Pentadbir mengemaskini maklumat gelanggang dan jadual. Seterusnya, pentadbir akan terima laporan tempahan gelanggang. Okey bila kita baca soalan pun kita dah ada idea lah apa entiti yang terlibat dalam soalan. Ha, cumanya dalam kes ni dia dah terang-terang dah nyatakan apa entiti utama dia ha, iaitu pengguna dan pentadbir. Kalau uh, soalan tak menyatakan macam ni, uh, carilah dalam ayat case study tu uh, apa dia punya entiti. Uh, macam dalam konteks ni kita nampak tadi pengguna dan pentadbir. Okey, kita teruskan dengan rajah konteks 10 markah. Yang pertama, pengguna memasukkan maklumat tempahan gelanggang dan terima pengesahan tempahan. Ada dua data flow kat sini untuk pengguna. Kemudian pentadbir pula, dia kemas kini jadual gelanggang dan dia akan terima laporan tempahan. Okey. Kita tengok macam mana rupa kita punya konteks um, diagram. Bayar way, pada masa yang sama saya nak awak revise lah, pastikan revise dan ingat betul-betul simbol yang akan kita gunakan untuk DFD. Okey, ni dalam nota. Kita akan memang paling mudah dan konsisten lah semua orang akan menggunakan simbol gain and sarsen. Ha, gain and sarsen, macam mana rupa untuk proses, macam mana data flow, data store dan akhir sekali external entity dia. External entity dia berbeza untuk Euro Euroden dengan gain ni. Pastikan ada buat um, shadow sikit lah masa awak hasilkan awak punya entiti. Okey. Saya teruskan dengan kita punya skema contoh jawapan Okey kita dah nampak jelas tadi entiti pertama kita pengguna Entiti kedua pentadbir ha, Dah dapat markah entiti Kemudian proses dia ha, Proses dia untuk um, rajah konteks Kita letakkan nama sistem sahaja Ikut follow pada arahan soalan ha, Kemudian dia punya nombor dia memang kosong lah Untuk uh, konteks diagram Okey kemudian untuk pengguna Apa data flow dia Ha, kita dah boleh tengok tadi soalan dia masukkan Ha, maklumat tempahan nah, Jadinya benda tu daripada pengguna Pengguna masukkan kat dalam sistem kan? Kemudian daripada sistem Pengguna akan terima slip pengesahan tempahan nah, ha, Pastikan anak panah yang betul lah Okay next untuk pentadbir Pentadbir akan masukkan maklumat jadual gelanggang Dan daripada sistem nanti Pentadbir akan terima laporan tempahan Okay konteks diagram simple data flow jelas uh, entity semua jelas uh, pastikan inilah rupa data flow diagram untuk konteks diagram yang anda akan hasilkan dan boleh dapat 10 markah dengan mudah terima kasih saya stop dulu untuk yang ni kita akan pergi next untuk level 0